Okay, Assalamualaikum. Good afternoon, everyone. So today we are going to continue with chapter 3 for our MGT162. Okay, so what is chapter 3? The nature of decision making. Apa itu decision making? Membuat keputusan, kan? Okay, so let us look into it deeper. Before that, we go on to cover the learning objectives. Kita akan tengok the definition of decision making. Types, ada dua jenis, program and non-program. Lepas tu types of condition under decision making, ada jenis-jenis dia. Lepas tu ada proses dia, 7 proses. Lepas tu ada group decision making techniques, cara-cara, dan juga advantages and disadvantages. Okay, first of all, macam biasa, definition atau maksud dia. Apa itu decision making? As I mentioned earlier, membuat keputusan lah, bahasa yang mudahnya. Identify and resolve problems, capitalize on opportunities, dan juga a course of action selected untuk specific problem. So kita nak overcome problem atau kita nak grab opportunity, kita akan buat sesuatu untuk menyelesaikan masalah ataupun mengambil peluang. Okay, so as I mentioned, types of decision making ada dua jenis, which are program and non-program. So program ni ialah sejenis yang structured ataupun berulang-ulang, rutin, benda yang sama berulang-ulang, repetitive. For example, rules and regulation. Contoh UiTM dress code. As you know, you dah part berapa sekarang, dah part banyak dah kan. UiTM dress code kena pakai baju kurung dan lelaki kena pakai tie pada hari Isnin, on Mondays. Kena pakai student ID, metric card tu. Kena pakai kasut pergi kelas, okay, dan sebagainya. So itu ialah structured ataupun repetitive routine yang berulang-ulang. That's program. Okay, so non-program pula ialah unstructured, yang unik atau unusual exceptional program yang berlaku sekali-sekala je, ad hoc. Non-routine ni biasanya unusual, unpredictable opportunities and threats. For example, government's action to prevent COVID-19. Sebelum ni tak pernah berlaku lah wabak yang sampai macam ni kan. Okay, so kita, benda ni mudah berjangkit. So government kena cepat buat dari segi macam mana nak prevent tu lah. Ada SOP dia, kena basuh tangan, pakai hand sanitizer, pakai mask wajib kalau tak kena saman, kena scan QR code MySejahtera dan sebagainya. Okay, that's non-program. Okay, so types of conditions under decision making. Ada 4 type condition, keadaan. The first one is certainty, maksudnya dah confirm, you tahu apa yang akan berlaku. Okay, for example, masukkan duit 1,000 dalam FD, fixed deposit, atau yearly 5% interest akan dapat RM50 after 1 year. Selepas setahun akan dapat RM50. Confirm dah benda ni you akan dapat. You tahu dah, dia dah dijanjikan. Okay, so next is uncertainty. Uncertainty ni not full knowledge of the problem. So kita tak berapa tahu sangat. Alternative outcomes cannot be determined. Okay, contoh COVID-19 SOPs tadi lah. So neither certainty nor reasonable probability about the outcome. Contoh SOP COVID-19 ni yang I cakap tadi, about basuh tangan, hand sanitizer, pakai mask, kekalkan jarak 1 meter, scan QR code supaya kita tahu kawasan kita tu ada wabak tu ke tak. Okay, so all these SOPs kita sebenarnya tak berapa nak certain about the outcome, kan? Government pun sebenarnya hand sanitizer tu untuk bakteria atau bukan untuk virus. But in the end, gunalah. It's better to use than not using anything, any protection at all. Okay, so kita gunalah juga walaupun tak berapa certain. Uncertainty, tak berapa sure, tapi buat juga. Okay, next is under risk, risiko. Okay, refer to future conditions that are not always known in advance. Okay, I bagi contoh teruslah. Forex atau share, saham. Okay, dah main saham tu, dah tahu mesti ada risiko. Tak semestinya setiap masa untung, betul tak? So, akan ada masa yang rugi, saham jatuh, foreign exchange tu turun, ada kala naik. So kita boleh jadi untung, boleh jadi rugi. So it depends, right?
And the last condition is ambiguity. Ambiguity ni yang paling tak clear, yang paling alternatives are difficult to define. Information about outcomes is not available. Tak ada langsung info, tak pernah berlaku sebelum ni. It's never happened before. Okay, contoh COVID-19 vaksin. So dia tengah cari vaksin ni yang mana in ambiguity lah, semua benda tak tahu. Kita tak ada past research untuk di refer. Kita tak ada keadaan-keadaan yang mana orang dah pakai vaksin dan baik dan terlindung dari kena virus tu dan sebagainya. So it's under ambiguity lah. Okay, so I hope you understand. Types of conditions ada 4 ni ya. Okay, decision making process ada 7 steps. Okay, identifying opportunities and diagnosing problem. Lepas tu identifying objectives. Lepas tu generating alternatives. Lepas tu evaluate alternative. Reaching decision. Choosing implementation strategies. Lepas tu last kali monitor and evaluate feedback. Okay, so kita akan tengok satu-satu ni I akan bagi contoh supaya senang nak faham. Okay, the first step is to identify opportunities and diagnosing problems. Okay, opportunity. Opportunity ni ialah peluang kan? Okay. Peluangnya ialah, okay, ni you boleh baca. I nak bagi contoh terus. Dia kalau kita ada step sampai 7 macam ni, step tu, it's better you put into storyline, jalan cerita, supaya you boleh follow dan senang nak faham sampai habis. Okay, jalan cerita yang nak bagi today is ada kat satu kawasan perumahan baru. Satu kawasan perumahan baru akan ada orang nak beli rumah kan? Okay, so bila orang nak beli rumah, akan ada kawasan rumah kedai juga. So, you sebagai entrepreneur, you nak decide nak buka kedai apa. So, you nampaklah opportunity kat situ. Peluangnya ialah, oh ada peluang untuk membuka kedai di kawasan perumahan baru yang tak ada kedai lagi. Okay, that's your opportunity. Problem pun boleh jugalah. You can think of any problem that arises. Okay, contoh COVID-19 ke. Okay, the second step is identifying objectives. Okay, objectives, target, standard or ends. Okay, contohnya yang tadi tu, you dah tahu the opportunity, peluangnya ialah to open up a shop, a kedai in a new housing area, kawasan perumahan baru. Okay, objektif you pula ialah nak buka kedai apa? Nak buka kedai yang orang datang hari-hari ke, nak buka kedai yang macam high end sikit ke. So itu ialah objektif you nak buka kedai. Okay. Okay, so kita sambung dekat part 2 of this chapter.